Saya perlukan kotak untuk membuat pasu cantik ini. Saya menggunakan 18 keping kotak yang telah dipotong. Selepas 1 jam, anda hendaklah mengikis dan membentuk pasu dan buang lebihan simen yang berketul. Ketebalan pasu bergantung kepada beberapa kali anda meletak simen. Anda boleh meletak seberapa banyak layer pun. Pada pasu saya yang ini, saya meletak sebanyak 3 layer.
Saya menggunakan kertas pasir yang bersaiz sederhana untuk melicinkan pasu saya. Untuk mendapatkan pasu yang kukuh dan kuat, jangan lupa di bahagian dalam juga perlu dibubuh simen. Untuk mengikuti tutorial bagaimana saya membuat clay, linknya ada di sini dan juga di bahagian description di bawah. Ini adalah proses mewarna clay. Selepas menggunakan kertas pasir, habuk dan debu yang melekat pada pasu hendaklah dibasuh dan dibersihkan. Clay hendaklah diletak di dalam bekas yang kedap udara kerana clay ini cepat mengeras apabila terkena udara. Sekarang saya mulakan dengan mencorakkan pasu saya dengan menggunakan clay ini. Dengan menggunakan clay, kita boleh mencorakkan apa saja pattern yang kita inginkan.
kelihatan bling-bling pada pasu saya menggunakan Hotfix Rhinestone.